Penstrukturan semula TDM sumbang dividen tertinggi sejak 2016. Penstrukturan semula TDM Berhad TDM melonjakkan kembali prestasi anak syarikat milik kerajaan GLC Terengganu hingga berjaya membuat bayaran dividen sebanyak RM6 juta tertinggi sejak 2016. Pengerusi Kumpulan TDM Raja Dato' Idris Raja Kamarudin berkata, semua segmen perniagaan yang dikelola TDM dikaji secara menyeluruh bagi meningkatkan hasil pendapatan serta mengurangkan kerugian. Restructuring memang kita dah mula, ada memang jalan dari segi restructuring di management dan juga restructuring dari segi syarikat-syarikat. Restructuring macam sebagai contoh di ladang tu, dulu di ladang tu hanya saya panggil pupuk lah, oil pump, pump oil itu saja. Jadi sekarang ni kita dah masuk cash crop. Dan dulu kita selalu tumpu kepada buruh tenaga buruh asing. Sekarang ni yang nak kita boleh beri lebih penjelasan, sekarang ni kita tumpu kepada pengambilan buruh tempatan dan juga kita masuk kepada mechanization. Jadi ini sampai restructuring yang kita buat dari segi di pelanggan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mesyuarat agung tahunan TDM ke-57 di Hotel Payubunga baru-baru ini. Beliau turut menjelaskan bahawa pihaknya kini hampir pasti melepaskan aset di Kalimantan, Indonesia sekaligus menamatkan episod kerugian bagi TDM. Pada masa yang sama, Raja Idris memaklumkan bahawa nilai buku bagi Kalimantan yang diumumkan kepada Bursa Malaysia adalah sebanyak RM89 juta setelah harga ditawarkan sebanyak RM115 juta. Bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2021, TDM berjaya melonjakkan pendapatan sebelum faedah, cukai, susut nilai dan penulasan EBITDA dalam peladangan sebanyak 96.5% kepada RM176.5 juta, manakala segmen kesihatan meningkat 80.2% kepada RM23.6 juta.